birthday. Jadi mangga mepar surprise birthday kat dia tidak boleh lakukan. Pada ada me me motor yang kami ada ni ni apa tu ini kita. Ini kita ini meter kerana orang ni kita hidup ni macam tawas tiga kat tu lah. Kalau macam kerana pelan pun dapat rasa tak mangga ni kerana apa ni kan. Jadi ni hari kita pas ni dekat pas ni kami pas dekat pas organise kerana hari apa tu. Iga apa tu nama ni macam tu. Hari kita dia mangga ni ini beri kemati. Tanah akhir tu beri macam tak kalah tu kian jadi manusia. Jadi me dalam diri tu hari apa tu ini kian ni ada orang ni mana. Mereka ini pun, mereka ini mana, mungkin bukti kat ini mana dua, orang ini dua kirim ni, orang mana ini dua, orang Shan kata ni, ini dua kirim dia no. Hari yang malu ini nampak ni dia ada apa sahaja ini kan, jadi ini dapat kita tu macam ni, ini kan sarpe kerana, mungkin saudara juga mungkin itu kain, bukti kan, mana tu pun support kita tu na, ini bagaimana, mereka berapa kelas ini saman, Shan lupa syarat sah. Lukuma me haiya kuna marina me hemo me ketukar ganda. Iting ada Chathurika, ara adalah dengan nama surprise mana awas tawam meka. Google itu balangan peluangnya kan. Muka dah bingkok kadar ni, Google itu ten me foto shoot tak kadeh nongi la. Ingat belum muka dewi ni kira. Ada ni me tempat apa? Muka dewi kita. Namun tapi ada yang surprise kerana muka dia kan sudah ngopi di mana. Belum ke dia pas sampan dah ya. Kamu dia sudah nongai. Ini mama ni, kurang mahan sih lah. Naya mama ini, api ya, biasa lah ya. Kau tu menikah tu kan? Naya, tapi kau tu menikah tu lah. Marina khususnya makan kau tu apa yang dia makan? Amar ini surprise parti kau lah. Sebenarnya di sama ini, api lah sih yang dia ini lah. Ini kan, makita ni kalau ini mata ayah di TV tu, dia punya surprise parti kau tu kan? First time surprise parti kau tu kau makan. Api balam ya surprise itu dia makan tu, api balam ini dia. Eka tu apa kita rekam asal ni, kita ni apa dah ada yang boleh ni. Baru pukul tu Chathurika surprise ni. Oh, ada Januari Palavenda, muda dawasan, apa Chathurika Paris, birthday ke dia ni, dia ni dah. Muda dawasan kita ni apa ni, apa ni, itu betul saudara saudari, orang ni ni family ni, Chathurika anak saudari kita ni ada ni. Muka dah ini, ada ini, ada ini ke ini ke dah ni. Ini sah subuh pada nama mama Chathurika ada subuh upan di nek peba. Hamadam di rogi mati santu seng ada lagi ini lebih lebih berat. Nak kata jaya. Jika tu yang lain, Chathurika bis. Aye, upan di nek heta. Di heta tiennu upan di nek ada lagi subuh. Aku tu patang gana dah waktu tu. Gayan last villa ini, aye tu. Muda surprise kat deh. Ini surprise kat deh. Matik, kesurutnya kat rumah surprise ni kaya tu, wish kerana, itu ingat, mak itu na last sana surprise kat kaya tu dia kira. Chathurika Paris tu, subuh subuh pandi ni kaya kira, bagi subuh betul, apa dia nak ke, subuh betul, ikut nak guru suri. Chathurika tu subuh subuh pandi ni kira pramu nak kerana, Chathurika, orang ni ambil ni masa, ikut bagi pandi tu seperti Chathurika ni pandi, jangan tanya, jangan. Karena adaption ni kalau kita jadi jadi, ni macam surprise buat di mana tu mana yang lagi. Sekali tamam, hilang, lagi nama tinggal. Subuh malam apa cakap ada, dan mana itu, ada dan subuh mas subuh, awal sangat kewa, awal ini subuh subuh. Thank you.
ප්ලේස් කරන්නේ කියලා ඒ වෙනින් කාලේ කැප කරන්නේ කියලා එක ප්ලෑන් කරන්නේ හැබැයි මම ප්ලෑන් කරන හැටිය හොඳට මට ඕනේ මගේම අපේම ගෙදර ඉඳගෙන මේ මගේ මහත්යයි Marina mama ඇත්තටම මට වැඩි හොඳ රංගන ශිල්පියක් මම හිතාමක හොඳ ඇඳුවා මම හිතනවා මගේ ජීවිතේ මට හම්බෙච්ච පළවෙනි සර්ප්‍රයිස් එක මේක සයි ගුණක් ඉතින් මගේ ආදරණීය හුස්ම ගයාන්ට සහ මගේ දෝරිට මම ගොඩාක් ස්තුති කරනවා එකක් ඒ දෙන මගේ ජීවිතේ ගොඩක් වටිනවා මේ විශේෂයෙන්ම මගේ ජීවිතේ ලස්සන කරන ආලෝක කරන්න ඒ දෙනගේ කාර්යභාරය හරි විශාලයි ඉතින් මම හිතා අදස මම මගේ ජීවිතේ පළවෙනි සර්ප්‍රයිස් එක මේක ඉතින් මම ගොඩක් සතුටු වුණා ඔය හැම කෙනෙකුටම විශේෂ ස්තුතිය